Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada rakan-rakan di Facebook. Apa khabar? Alhamdulillah, malam ni sekali lagi kita dapat bersiaran dalam sesi bedah siasat, ya, annual report. Dan untuk hari ini insya-Allah kita akan melihat satu lagi syarikat yang didagangkan di Bursa Malaysia, okey, annual report yang dikeluarkan pada tahun lepas, pada tahun 2020. Syarikat yang beri nama Genetech Technology. Okay, so Genetech Technology adalah salah lagi satu syarikat yang agak lama, sudah agak lama didagangkan di Bursa Malaysia. Okay, tapi cuma mungkin tak famous ataupun mungkin tidak mendapat perhatian ramai atas beberapa faktor dan juga sebab yang tersendirilah. Okay, so hari ini kita akan cuba melihat um, apa dia bisnes syarikat ni, apa yang dibuat dan juga bagaimana saham syarikat ni meningkat sehingga lebih 300% dalam masa setahun. okey Tetapi bila kita tengok report dia, tidaklah begitu memberangsangkan untuk the past 1 year. Tapi itu sesuatu yang menarik untuk kita perhatikan bagi hari ini. InsyaAllah kita akan bermula sebentar saja lagi. So seperti biasa, please klik button share. Tolong klik button share um, agar rakan-rakan kita yang nak tahu dan juga nak belajar dapat join kita pada malam ni. So please klik button share dan juga komen. Sekiranya anda boleh nampak video skrin yang saya share dan juga boleh dengar suara saya dengan jelas. Okay. Okay, sebentar saya check kaedah akhir. Alright. Okay, so tanpa melengahkan masa, kita mulakan sesi pada malam ini. Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada rakan-rakan sekalian. Pada malam ini, insyaAllah kita akan cuba melihat salah satu lagi syarikat annual report, salah satu syarikat yang diagangkan di Bursa Malaysia, diberi nama Genetech Technology Berhad. Genetech Technology Berhad. Kalau kita tengok data di KFC Screener, I think dia punya data ada since 2006. Kat sini ada 2006 lagi. So it's quite dah agak lama juga didagangkan di Bursa Malaysia. Okay, so apa yang menarik perhatian adalah kenaikan harga saham ni telah membuat kenaikan lebih 335% dalam masa setahun. Cukup tinggi dan juga cukup dahsyat bagi saya untuk satu saham meningkat lebih daripada 300% dalam masa setahun. Tidak banyak syarikat yang boleh buat macam tu. So tapi surprisingly this company boleh buat. So that's why saya triggered untuk tahu apa company ni buat sebab bila tengok dia punya prestasi kewangan, suam-suam je lah suam-suam, tapi bila tengok pergerakan harga cukup drastik. So but again sebagai disclaimer, sesi ini adalah untuk tujuan pembelajaran. So tiada buy call, tiada sell call diberikan dan juga tiada nasihat pelaburan yang diberikan. Sebarang risiko pelaburan adalah di atas risiko masing-masing. So please take note on that. Alright, so mari kita lihat. Genetech adalah dalam sektor teknologi. Dia adalah dalam teknologi equipment. I think teknologi, of course, satu syarikat yang mendapat perhatian lately, dan juga mungkin disebabkan itu Genetech boleh meningkat. Tapi kalau satu benda yang anda boleh notice berkenaan syarikat ni, harga RM6.32 sekarang. Tapi bila melihat kepada dia punya share, numbers of share, tidak banyak. So itu mungkin salah satu faktor yang boleh kita katakan menyumbang kepada kenaikan harga yang cukup tinggi. Disebabkan dia punya shares yang ditawarkan kepada public tidak banyak, hanyalah sekitar 50.29 juta. Dengan market cap 317.9. Currently untuk as of today, bila dia close pukul 5, dia punya market cap 317. So market cap dia akan berubah mengikut perubahan harga. Sebab untuk dapatkan dia, anda darabkan numbers of shares ni darabkan dengan dia punya harga terkini. So anda akan dapat dia punya market cap. But 50, I think normally people akan kata dia ringan. Ringan maknanya sebab number of share dia sikit. So
dia mudah okay, untuk sama ada membuat kenaikan ataupun buat penurunan disebabkan share dia tak banyak, numbers of share yang ditawarkan tu tidak banyak. Okay, berbanding kalau numbers of share kat sini ada 1 bilion, 2 bilion, 3 bilion so itu orang panggil berat because numbers of share banyak. So kalau nak ada berlakunya movement, perubahan dari segi breakout resistance ke nak break support ke dan sebagainya, dia memerlukan kepada tenaga, sokong tenaga, okay, ataupun kepada satu catalyst yang besar untuk menggerakkan dia, berbanding dengan saham yang ataupun syarikat yang dia punya numbers of share yang ditawarkan itu tidak besar. 50 I think small lah, kalau 50,000 just small. Kalau 100 dalam range ratusan juta, okay, okay, dia macam medium. Kalau yang lagi banyak lah of course yang lebih daripada 1 bilion, itu of course dia panggil sebagai yang berat lah. Cuma saya tak tahu kalau dia pernah buat share okay, so dia pernah buat share consolidation tahun 2016, okay. Kalau 2010 adalah bonus issue, so dia pernah buat 10-1, banyak kat sini. So that's why mungkin juga bila berlakunya share consolidation, so numbers of share ni dia akan affected. Okay, so mungkin kat situ berlakunya perubahan in term of numbers of share dia disebabkan dia pernah membuat share consolidation. Ini semua bawah capital ataupun bawah corporate exercises. Alright. Okay, so tanpa melengahkan masa, report yang kita akan tengok ni adalah berkenaan report tahun 2020, period ending financial year berakhir 31 Mac tahun 2020. Meaning dia punya calendar, dia punya financial year adalah 1st April until 31st March, tahun berikutnya. Ini yang terkini, tahun 2021 belum keluar lagi, dekat sini belum nampak lagi dia punya report. Sepatutnya I think maybe dalam next month kot kita boleh nampak, sebab untuk tahun 2020 ni dikeluarkan sekitar Julai, penghujung Julai. So mungkin kita boleh jangkakan tarikh report yang sama ataupun mungkin lebih lewat sikit, sebab ada beberapa kelonggaran yang lately bursa berikan because of PKP, because of current situation yang berlaku di Malaysia. So bursa memberikan lebih masa, okay, so dia bagi EOT, extension of time, bagi submission in term of quarter report dan juga financial daripada segi annual report. Okay, so report ni dikeluarkan 27 Julai tahun 2020, tahun lepas. Nanti mungkin agak dah lama, tapi untuk kita faham berkenaan dengan bisnes dia, mari kita lihat juga apa yang adalah yang ada so far yang tahun 2020. So kita gunakan apa yang ada di tangan. Okay, so ini muka depan dia bagi report Genetech Technology. Okay, mungkin dah boleh nampak. So Genetech Technology tahun 2020 annual report, very simple cover. Okay, page 2 adalah dia punya table of content, table of content pada page 2. Kemudian page ketiga on the corporate information berkenaan dengan board of director, audit committee, remuneration, okay, company secretary, registered office and principal place of business di Bandar Baru Bangi, okay, kawasan perindustrian, kawasan perusahaan Bangi, Bandar Baru Bangi. Manakala ada tak kilang dia, kilang dia tak tulis kat sini. Auditor KPMG, KPMG agak popular lately, KPMG, right? So di Malaysia lah, sebab ada beberapa isu berkenaan dengan corporate. Kemudian page 4 kalau kita lihat adalah dia punya corporate structure, all the subsidiaries, berkenaan dengan sama ada wholly owned ataupun partially owned. Ada menarik, ada yang di China, okay, ada juga di US, incorporated US, so power ni kalau tengok in term of adalah bisnes yang dekat sana, maksudnya kat US dan juga China. Nanti kita akan lihat kalau diceritakan lebih details di dalam MDA ataupun dalam chairman statement. Okay, kemudian page 5, okay, so dia keluarkan 5 years group financial highlight. Dekat sini dibagikan 5 tahun prestasi kewangan syarikat. Okay, so dia daripada 2016 kat sini, okay, tu dia ke kanan menunjukkan tahun 2020.
Ada company yang kanan ke kiri, ada company yang tulis kiri ke kanan. Is up to them, tak ada salah, tak ada betul. As long as data tu ada. Dan even dia bagi 5 tahun pun dah cukup generous dah. Sebab ada company yang bagi just 2 tahun, ada yang bagi setahun, ada yang bagi 3 tahun saja. So for this company dia bagi prestasi untuk 5 tahun. Dari situ kita boleh nampak yang pertama adalah in term of dia punya revenue. In term of revenue ada naik dan turun ada turun, naik, turun dan juga turun. So ada naik turun. Kemudian kita tengok EBITDA. Banyak sama juga naik turun juga. Okey. Kemudian kalau kat sini kita nampak net profit loss attributable to owners of the company. Turun, naik, turun. Okay, so sama juga. Dia bukan sentiasa dalam keadaan meningkat dan juga bukan sentiasa dalam keadaan menurun, tapi dia adalah seperti wave ataupun ombak yang naik turun dan naik turun. So untuk tahun 2020, okay, so prestasi yang dicatatkan in term of net profit adalah is a net loss, okay, iaitu 166 juta. Kerugian, 166,000. Saya check sekali, okay. Kat sini 167, okay, lebih kurang 167,000 kerugian. Untuk tahun 2021, okay, sebenarnya dia dah keluar, cuma pending annual report ataupun audited account lah untuk that financial year. Prestasi kewangan berakhir 2021 juga bila kita tengok 4 kuartal itu adalah berlakunya kerugian negatif 5.4. Sorry, negatif 4.2 juta. Okay, so dia punya kerugian adalah negatif 4.2 juta bagi tahun 2021. Bukan kerugian tertinggi. Pernah sebelum dicatatkan kerugian lebih banyak lagi sebenarnya. Okay, tapi in term of 3 tahun prestasi kewangan ataupun 5 tahun bercampur-campur so negatif, positif, kemudian negatif, dan tahun 2021 berlakunya sekali lagi kerugian negatif 4 juta. Okay, so itu adalah in term of profit and loss company. Kemudian kita tengok pada bahagian key balance sheets. Total assets sama, okay, bertambah, bertambah dan juga berkurangan. In term of share capital, okay, bertambah dan juga bertambah. Capital and reserve berkurang, bertambah, berkurang. Okay, sama, ada naik turun dia. Kemudian kita tengok dekat gearing ratio. Okay, so net debt to capital and reserve. Gearing ratio meningkat, berkurang. And I think 2020 dia tak ada. This is I think net positive lah. Okay, I think sebab dia tak ada itu dekat sini gearing ratio. Okay, so not bad because for the past 3 years menunjukkan peningkatan daripada segi kurang hutang lah gearing ni in term of dia punya borrowing, okay, ataupun debt. Valuations, basic earning per share. Of course lah kalau company rugi, automatically EPS tu akan rugi ataupun earning per share tu akan rugi, because earning per share, nama pun dia punya formula adalah earnings bahagi dengan numbers of share. So kalau earnings dia negatif, so automatic kalau you bahagi dengan any number, dia akan automatic jadi negatif lah dalam bracket is a negative. Ini accounting lah kalau accounting dalam bracket tu is a negative symbol. Kemudian ditunjukkan di dalam bentuk graf. Okay, siapa yang tengok graf. Kemudian page 6, okay, disambung dengan profile of director. Okay, so siapa nak baca dia punya executive director, COO dan lain-lain, okay, boleh baca kat sini. Kemudian ada key senior management, ada MD, COO, MD, financial controller, CFO tak ada. Okay, so itu bahagian key management, okay. Dan okay, disambung dengan management discussion and analysis. I think dia tak ada chairman statement Sini ialah managing director. Oh, dia tak ada chairman Ada, okay, ada chairman, tapi dalam ni tak ada chairman statement Ada normal ada company yang tulis
chairman statement ada yang terus kepada, ada yang tulis bersama dengan managing director ataupun CEO statement, ada yang straight kepada management discussion and analysis. Dia tak tulis um, statement. Okay. Alright, so tak apa, bagus lebih ringkas, so kita boleh teruskan dengan kita punya analisis. So yang pertama bahagian introduction. Genetech Technology Berhad is a public company listed, okay, on the ACE market. Didagangkan di ACE market, bukan main market. Since 2005. Oh, okay, so dia telah didagangkan sejak 2005 lagi, and is principally involved in the provision of high quality, responsive and cost effective design, as well as responsible for manufacturing automated industrial systems, equipment and value added services for our global customer in the automotive electric vehicles and electrical combustion engine, hard disk drive, hard disk okay, HDD, electronic, pharmaceutical, semiconductor and home appliances industry. Oh, okay, so banyak sebenarnya industri yang dia capture ataupun market dia. Yang pertama adalah automatic electrical vehicle. Okay, automotive electrical vehicle. So EV, electrical vehicles. Something yang I think lately mendapat perhatian dan betul-betul tumpuan umum berkenaan dengan EV, electric vehicles, internal combustion engine, okay, mungkin berkaitan juga dengan electric vehicles tu, ataupun mungkin industri yang lain. Dia tak mention spesifik apa dia cerita dalam internal combustion engine tu, okay. Mungkin dalam otomotif, mungkin juga dalam bidang lain. Kemudian hard disk. Okay, ni saya tak tahu siapa yang masih menggunakan hard disk. Hard disk mungkin ada, tapi lately ni kita jarang lah nampak hard disk ni kat mana-mana. Dan I think kalau kita mencari PC ataupun laptop sekarang, kita tak prefer HDD lah, because of performance in term of speed dan sebagainya. Dan ramai sebenarnya siapa yang guna HDD sebelum ni berubah, dia tukar tukar kepada hard disk yang lain lah, okay. Dia tak guna hard disk. Okay, so hard disk, kita tengok kalau dia nak explain details berkenaan dengan hard disk, but I think permintaan berkenaan dengan HDD ni semakin berkurangan lah, dan even ada beberapa kilang sebenarnya sudah membuat penutupan apabila yang melibatkan dengan hard disk ni, hard disk drive ni, HDD, di mana Puchong, di kawasan perindustrian tu. I think ada satu company yang besar yang dah juga tutup berkenaan dengan hard disk ni. Kemudian electronic, pharmaceutical, semiconductor and home appliances industry. Okay, so banyak juga dia punya industri yang diterlibat. Okay, so kemudian objective and strategies. The group aspire to be the leading suppliers of customized full turnkey factory automation and standalone prototype equipment for mass volume production use worldwide. We are focused supplier of customized equipment that allow our customer to increase the value and capability of their products. We set ourselves aggressive targets to support our customer with well-integrated software and technical equipment to maintain and maximize their production process. Okay, so they supply customize automation punya equipment. Okay, so dahsyat juga. Dahsyat ni, bagus ni. Kalau ikutkan nampak potensi tu, I think it's huge potential. Tapi tak apa, kita teruskan dulu. Business and operation overview. Currently, Genetech business operation consists primarily of two sectors. Okay, ada dua sektor, namely automotive and HDD. Okay, so tadi lah automotive dan juga HDD. Our group currently has two manufacturing operation in Selangor, which are located at Bandar Baru Bangi and Subang Jaya respectively. Oh, okay, so dia ada dua. Satu kat Bangi, kilang dia. Satu lagi dekat Subang Jaya. Okay, so kat Subang Jaya pun ada. Kemudian under review, 87% of our product were exported to overseas markets. Oh, okay. Dahsyat. 87% daripada dia punya hasil dia ekspor ke luar. Bukan jual kat Malaysia ni. In terms of geographical market segments, Europe is our major revenue contributor, followed by People Republic of China, Thailand, Philippines and USA respectively.
Our group recorded a revenue of 80.3 million for the financial year ended 31st March 2020, representing a decrease of 17.4% from the preceding year revenue of 97.2 million, mainly due to lower order from the HDD sector. Okay, so kat sini pun dia dah mention. Okay, so sebenarnya dari segi revenue ataupun pendapatan dia berlaku pengurangan mainly disebabkan oleh permintaan HDD yang berkurangan. Okay, so kita pun kalau notice dekat market memang berlaku lah. So most laptop sekarang kalau high spec ke ataupun yang bukan guna HDD ni mahal sikit lah. SSD tu dia mahal sikit dan juga of course orang prefer lah because of the speed. Memang berkali ganda lagi laju. So siapa yang pernah experience daripada HDD kena tukar kepada SSD, memang rasa dia punya speed, performance dia. So dia punya loading time lebih pantas. So betul, berlaku penurunan daripada sektor HDD seperti yang kita jangkakan tadi. Dan kalau tengok daripada segi geographical locations, in term of dia punya export market, Europe adalah negara terbesar. Saya kata tengok potensi syarikat ni dahsyat ni. Dah lah buat automation equipment tu, customize automation equipment, kemudian export. Export of course cost production dekat Bandar Baru Bangi dengan Subang Jaya ringgit, dalam ringgit. So kita jual kat Europe dalam euro, jual kat US dalam US dollar, China dalam apa ni, RBB yang dipanggil, dia punya mata wang tu kan. Dia tu jual dekat Thailand, okay, dan lain. So in term of currency pun kita dah untung lah kat situ. Kita, bukan kita lah, kalau syarikat, apa-apa syarikat pun, okay, kalau dia export of course, kalau dia kepada negara yang lebih tinggi mata wang dia, kita kat situ pun kita dah buat profit. Tapi itulah macam mana boleh rugi syarikat ni, macam mana boleh rugi. Okay. So ini perubahan dari segi geographical location antara 2019 dan juga 2020. So sebelum ni China is the majority ataupun main market dia 2019. Tetapi pada tahun 2020 berlaku pengurangan yang cukup banyak. Okay, mungkin disebabkan oleh trade war, mungkin disebabkan oleh faktor-faktor yang lain. Okay, tapi apa yang boleh saya rasakan ataupun jangkakan adalah, of course yang trigger my mind is trade war lah. Bila berlakunya peningkatan tarif ni during Trump punya era, waktu Trump lagi, bila tarif meningkat, of course barang jadi mahal bila masuk US, so orang tak banyak prefer China punya products lah. Okay, so bila 2020 dia meningkat kat Europe banyak 40%. Yang sebelum ni tak ada pun kat Europe. Bukan tak ada lah, mungkin ada kat bahagian others ni, tapi bila tahun 2020, okay, dia cepat je shift kepada Europe 40%, okay, so China tinggal 18% saja. Okay, dahsyat. Dan juga Malaysia market sebelum ni 34%, sekarang tinggal 13%. It's good sebab dia diversified kepada geographical yang berbeza. Okay, so dia sama macam kita punya investment lah. Bila kita susun kita punya portfolio tu, kita nak ada asset dekat Malaysia, kita nak ada asset dekat Asia Pacific, kita nak ada asset dekat Europe, kita nak ada asset dekat in term of asset pelaburan, asset di US. Okay, so kita ada asset di berbagai negara. Sebab bila kita pecahkan macam tu, sebenarnya kita mitigate kita punya risiko, kita kurangkan kita punya risiko dengan diversify kita punya asset allocation kepada different region. Sebab apa? Sebab contoh macam sekarang kita tengok Malaysia, kita ada kesihatan, okay. So dia telah menyebabkan sebentar saya lihat. Okay. Alright. Dia telah menyebabkan pasaran saham okay, juga terjejas. Okay, so kita nampak dah pasaran saham kita berlakunya sideways untuk I think for the past 6 months sudah. Okay, so sideways sejak awal tahun hinggalah pada bulan Jun masih sideways. Kemudian kita lihat
pasaran di China. Okay, so dia ada juga internal issues melibatkan government dia. Okay, so juga tidak beberapa cemerlang untuk for the past I think 3 to 4 months previously um, China was good. One of the kalau saya punya asset allocation tu banyak percentage saya letak di China portion, tapi lately saya kurangkan exposure dekat China because of this internal issue. Um, apa ni, mengecewakan tapi itulah yang berlaku di dalam pasaran, benda yang kita tak boleh predict. Dan juga is how we mitigate lah kita punya investment. Tetapi tetapi yang menyelamatkan banyak saya punya investment adalah portion daripada global market. Global market sama ada di US, Eropah dan kawasan global lah yang kita panggil sebagai developing countries, developed markets. China masih dalam emerging. China, Malaysia, Asia Pacific masih mostly dalam emerging markets. So pasaran global lah yang banyak menyelamatkan investment saya dan juga klien yang saya uruskan lah. Okay. So alhamdulillah lah, bila kita buat geographical location, asset allocation tu, kita nampak lah kenapa perlu kepada this kind of asset allocation, because uncertainties, benda-benda political, pandemik, melibatkan kesihatan dan sebagainya ni, benda yang kita tak boleh nak predict. Okay, so it's good for this company sebab dia diversified juga, so dia tak dependence kepada over dependence, overly dependence kepada satu country, because sebelum ni nampak 50%, half adalah dari China. Bayangkan kalau China tutup, macam waktu awal dia buat lockdown, habis market China tutup 3 bulan masa tu, 3 ke 4 bulan. Dia antara yang paling awal lockdown masa 2019 lagi, penghujung 2019. So waktu tu memang tak ada keluar, tak ada masuk. China tutup waktu tu. Alright. Okay, so kita sambung lagi. Apa dia cakap sini? Okay, revenue derived from our key automotive sectors decreased by 10% to 48.1%. So half datang daripada automotive, iaitu 48.1 juta. More than half, actually 60%. Okay, 60%. And revenue from HDD decreased by 41.4. Banyak decrease 40%, penurunan daripada HDD sector tadi kepada 23.4 juta, accounting 29.6%. Okay, so yang pertama major contributor adalah daripada automotive sector tadi, automotive electrical vehicle, panjang betul, adalah 60%, lebih kurang 30% adalah daripada HDD, dan yang lebihnya daripada electronic sector. Okay, electronic sector tu yang remaining lah, iaitu dalam 10.4%. Okay, so ada 3 main contributor adalah automotive dan juga HDD. Okay. During the year, the group was able to secure significant growth of 40% and 8% in sales to Europe and Thailand. Okay, so ada peningkatan daripada segi sales untuk pasaran Europe dan juga Thailand. On the contrary, sales in China has reduced to 18%, mainly due to the outbreak of novel coronavirus. Okay, so bukanlah because of trade war, okay, tapi mostly because of coronavirus, because of COVID-19. Kenapa pasaran macam ni? I think sebab dia lockdown, ataupun berlakunya pengurangan in term of production di China, which has disrupted our operation. Despite the external challenges and difficulty facing by the group, we have been able to realign our focus to other key sector and implemented various production flexibility measures which have enabled the group to achieve an EBITDA of 2.1 million. Considering the current global economic condition, we continue to devote our efforts in broadening our customer base by developing more in-depth relationship with our existing and target customer,
which includes strategic diversification to expand our product portfolio, particularly in electric vehicles area. The group has also sought to increase its sales to other regions, notably in the USA, which involve developing new technologies in battery technology related products with vast potential for growth. Okay. Tu pun dahsyat juga. So kita nampak kat sini strategi syarikat yang pertama adalah untuk mengembangkan customer base dan juga untuk fokus kepada existing customer, iaitu dengan mempelbagaikan lagi dia punya produk lah, ataupun dia punya product offerings. Dan yang pertama, bila lihat pasaran US, so dia nak expand lagi, sebab currently I think dalam 1% je tadi. 1% je, tapi sebenarnya potensi untuk electrical vehicles bagi pasaran US adalah besar, sangat besar, especially dengan Tesla-nya, dengan ada company yang dah masuk dalam electrical vehicles juga. Itu adalah antara faktor ataupun catalyst yang kita lihat berpotensi memberikan bisnes yang baru kepada mana-mana syarikat yang terlibat dalam sektor ni. Okay. Alright, so sambung kat sini. We believe that the demand for EV and autonomous driving will remain strong and new sustainable energy and related business to continue its upward growth momentum. Business performance in the new sustainable vehicle solution segment, in example, EV battery will outperform the market in general, and this will provide continual business growth for the group. We expect business to improve in the second half of 2020, and given the current market condition, we are continuing to develop our key technologies in the EV market segment that has proven to be growing exponentially. Okay, so itu sepatutnya berlaku, tapi tidak berlaku apabila kita melihat kepada prestasi kewangan syarikatnya. Okay, in term of revenue, ada peningkatan lebih kurang 17 juta, tapi malangnya in term of profitability, tak tahu mana silapnya ataupun mana mungkin ada faktor cost yang tinggi dan sebagainya telah menyebabkan syarikat ini rugi pada tahun 2021. But again, market segment untuk this EV is a huge, terutama dalam yang melibatkan bateri, untuk penghasilan bateri dan juga autonomous driving, pandu sendiri, apa dia panggil, kereta pandu sendiri macam Tesla dan sebagainya. Okay, so itu target dia salah satunya untuk mengembangkan market segment dia di dalam EV. With our leading position in the development of factory automation solutions, strong product design, advanced technology and expertise, the group is optimistic about its business opportunity and future market development, especially in EV segments. Research and development is always our long-term strategy to continuously maintain our market share in the automotive and HDD sectors. Ongoing tailor-made training and development program to develop our talented and highly skilled professionals had always been our top priority. This is ensure continually in our workforce and retain the required knowledge, skills and competencies of our staff force to meet the requirement from our customers. The group maintains its commitment in reinforcing the technological strengths in production lines, automations with an aim to enhance production capacity and quality. The group has been able to stabilize its strong foothold in the current fast-growing emerging market. Okay, so pertama dia fokus, antara benda ni akan dibuat adalah fokus pada R&D. Ini of course mana-mana sektor dalam teknologi ke, mana-mana company pun benda ni kena buat untuk sustain dan juga untuk growth. So ada dua benda berbeza, untuk sustain dan juga untuk terus berkembang. Kedua adalah in term of training and development bagi staff. Tak banyak company yang sentuh, but I think this is core also, because yang bergerakkan syarikat itu ialah individu ataupun dia punya pekerja. Okay, so kalau pekerja berkualiti, dia boleh menyumbang kepada productivity, kepada creativity, dan menghasilkan benda-benda yang lebih baik. Tapi kalau tak ada benda tu, susah sikit bagi any company untuk dia grow together. Sebab that's why I think big company ataupun company yang besar sangat menitikkan berat benda ni in term of training and development of staff, sehingga kan ada yang meletakkan untuk hadir khusus ataupun latihan dalam KPI. Okay, so because dia nak supaya benda tu ada push factor bagi setiap staff tu untuk attend mana-mana training ataupun program development.
diletakkan dalam KPI. So kalau tak pergi, tak achieve lah dari KPI, koyak lah. Okay. Alright. Okay, ni profit before tax. Okay, administrative expenses meningkat sedikit. Okay, daripada 7.2 juta kepada 7.5 juta. Finance cost berkurangan daripada 1.1 juta kepada 0.1 juta. Okay, daripada 1.1 juta kepada 1 juta. Berkurangan 100,000 saja. Okay. Kemudian kita sambung kat sini, statement of financial position. Property and plant decrease by 1.3 million. The decrease is mainly resulted from depreciation charge of 2.3 million during the financial year. Okay. The 5.4 million ada investment. Comprises short-term investment in unit trust investment fund. Oh, asyik kan. Jarang-jarang saya nampak ada company yang buat macam ni. So dia ada investment dalam short-term investment. Mungkin sukuk ataupun money market lah ni. Saya tak tahu specifically kat mana, tapi short-term mungkin dalam fixed income, sama ada money market ataupun sukuk fund. Dia ada 5.4 juta. Okay, banyak kat. Kalau syarikat ni nak saya jadi consultant, boleh boleh PM tepi untuk saya managekan 5.4 juta ni. Kita boleh buat macam-macam asset allocation untuk 5.4 juta. Sukuk fund of course is low risk. Okay, kalau nak tinggi sikit in term of medium ataupun moderate risk, yang for the past since 2002, okay, I think since 2002 yang boleh memberikan income distribution 5 to 6%. Okay, so kita berada tempat yang tu, tak termasuk capital appreciation. Okay, so yang income distribution boleh bagi 5 to 6% annually pun ada. Okay, so boleh lah kalau nak saya advise on this investment. Okay, berbanding 2019 hanya 1.5 juta. Okay, meningkat 5.4 juta dalam unit trust investment scheme. This is offer the group the opportunity to achieve regular income stream. So I think maybe ini sukuk yang boleh fixed income, sebab dia boleh bagi regular income stream, and high level of liquidity to meet cash flow requirement while maintaining capital preservation. Okay, so of course lah, kalau unit trust ni maximum I think 6 day kena settle. Kalau jual ataupun nak withdraw 6 day boleh dapat balik duit. Liquid lah, dia bukanlah liquid in term of, kalau money market yes, boleh dapat on the same day. Kalau unit sukuk fund normally dalam maximum is 6 day lah, 6 working days. The group managed to maintain stable liquidity and is able to meet its ongoing operation requirements. The group cash and bank balance and other investment increased by 5.6 million from 15.5 million to 21.1 million. Okay, so banyak juga cash dia sebenarnya. Walaupun rugi, syarikat ni rugi, cash dia ada 21.1 juta. Okay, alright, so ada cash dan juga quite significant juga, because this is ACE market. Kau jangan compare dengan blue chip stocks. So this is ACE market punya stocks. So 21 tu pun I think kira okay juga lah, daripada tak ada langsung. The increase in cash and bank balances and other investment was mainly due to the repayment from trade debtors. Okay, the group generally finances its operation and investing activities by internally generated financial resources and borrowing from bank. The group borrowing decreased by 10% from 17 million at the end of previous financial year to 15.3 million as at 31st March 2020. Okay, so berlakunya borrowing berkurangan 10%. The decrease was mainly due to the payment of bank borrowing amounting to 2.5 million, offset by drawdown of bank borrowings. New finance less 0.8 million for capital expenditure. Our term loan position on 31st March 2020 was 9 million, down 10% from 10 million at the end of previous financial year. Debt to equity ratio had reduced from 0.04 at the end of previous financial year to net cash position in 2020. Okay,
So dekat sini lah, maknanya dia dalam net cash. Dia punya gearing ratio adalah net cash position. So that's why kat atas tadi tu dia dash kan kat sini. So dia ialah gearing ratio dia net positive. So it's explain why kat situ. Okay, so sambung sikit lagi. Lease liabilities 0.3 due to adoption of new MFRS 16 leases. Share performance, okay, perubahan harga dia. Total volume traded, market cap 49.6 sekarang. 49.6 is meningkat sebab harga pun meningkat, sekarang dah 317 juta. Previously was 49 market cap kat sini lebih kurang 50 juta je. Sekarang dah 300 juta lebih market cap sebab perubahan harga naik harga. So secara tak langsung market cap juga akan berubah. Dividend, okay, there was no dividend declared or paid for the financial year ended 31st March 2020 as we remain prudent in our effort to preserve capital and enhance the liquidity position of the group. Okay, so this company preferred simpan cash daripada memberikan dividen. Kalau kita tengok dekat track record juga in term of dividends, tak banyak lah ikut bila-bila dia nak bagi, tapi bukan every year. Okay, so pernah 2019, 2018, kemudian sebelum tu lama tak ada, 2011, 2010, 2008, 2007. Okay, so dia bukan every year. Dan juga dia bukan fokus kepada dividend policy, yang mana dia kata kat sini dia memang fokus dia adalah ataupun main reason dia adalah untuk preserve cash. So that's why kita nampak dia punya cash tadi banyak juga ada 21 juta. So ini untuk tahun lepas. Tahun ni mungkin kita boleh tengok nanti berlaku perubahan sama ada meningkat ataupun berkurangan dia punya cash reserve. Alright, so I think this one is last risk factor. Okay, foreign currency fluctuation, of course, sebab dia berurus niaga dengan negara luar yang menggunakan currency yang berbeza. Itu adalah satu faktor juga. Reliance on key personnel, so ni bahaya juga sebab kalau staff tu retire ke ataupun bertukar, okay, so sangat berisiko. So dia kena perbanyakkan lagi mungkin rekrut baru ataupun train staff lain yang boleh buat kerja yang bukan dependent untuk seorang tu. Dia ni seorang, dia yang boleh jaga semua benda So bahaya kalau over dependence macam tu. Sebab kalau hilang, staff sakit ke ataupun yalah apa-apa berlaku kat dia ke operation nanti terjejas. Itu antara risiko yang dia dah identify. It's good sebab part of report sekarang dalam bursa kena ni masukkan bahagian risk management. Forward looking statements. Okay, so dua je dia bagi risk dia. Alright, so forward-looking statement, the movement control order MCO which was imposed by the government due to a break have negative impact on the business operation, particularly in supply chain as well as the delivery and buy-off process of our production line. The group major business contracted with production timelines range between 6 months to 1 year, and the MCO has caused a deferment in our delivery of order. The group has increased its workforce and is currently in full production capacity to recover from the operational halt during MCO in order to meet projection deliveries. The current projects which were accumulated due to MCO will be gradually completed and delivered in second half of 2020. Although the COVID-19 pandemic is subsiding in Malaysia, we will continue to work diligently to ensure that the health and well-being of our staff and business and partners are safeguarded. We have taken serious measures to minimize the impact of the COVID-19 outbreaks on our operations. Okay. According to recent Modi reports in June 2020, the coronavirus compounds and challenge already confronted the global auto industry and estimated that global light vehicle sales will fall by at least 20% this year and by more in North America, Europe, the Middle East and Africa. With the slowdown of the COVID-19 pandemic, the global automotive sector is expected to gradually recover in the aftermath of the coronavirus outbreak. It also very likely to see a sharp rebound in the business of the group customer, established global leading players in the automotive industry. We remain confident in the long-term outlook for the group. Our core market opportunity in Industry 4.0 are securely attractive in the mid and long term.
Okay, so dia very confident in term dalam long term outlook bagi syarikat ni. Okay, dan juga selain daripada EV, okay, adalah dalam industri 4.0 sebab dia ada juga dalam semiconductor tadi kita nampak dalam 10% dia punya business segment dalam sektor semiconductor ataupun electronics. The group will continue to exercise due care in the pursuance of existing core sector and to explore other business opportunities. The group strives to keep abreast of the global industry trends and manufacture production lines that cater to customer evolving needs and satisfy their high quality requirements. We will seek grow and higher returns by leveraging on sharpening our competitive edge and stringent budgetary planning and manage our resources effectively. The group has long history of maintaining resilience across market cycles, with the group core value and persistency in the upholding its philosophy of overcoming obstacles in unity. We remain optimistic of achieving sustainable performance over the long term in the face of challenges ahead. Given its years of industry experience, leading core technologies and solid relationship with its customer, the group is confident to continually expand its market share, drive business growth and generate satisfactory result for financial year 2021. Fortunately dan juga unfortunately yang berlaku untuk financial year 2021, nanti kita mungkin boleh revise tengok ataupun kembali kepada syarikat ni berkenaan dengan dia punya annual report. So mungkin satu hari nanti untuk tahun 2021 kita go through sekali lagi apa yang diceritakan dalam annual report tersebut. So as of now, I think this is business apa yang dijalankan oleh syarikat ni is a huge potential bagi saya. Unfortunately this company dah 2 tahun berturut-turut mengalami kerugian. Cuma menarik untuk kita perhatikan nanti bagaimana prestasi kewangan syarikat ni dalam beberapa tahun yang akan datang. But again, this is not buy call. Ini bukan nasihat pelaburan ataupun bukan nasihat pembelian ataupun penjualan. So please take note on that. Sebarang risiko pelaburan adalah di atas risiko masing-masing. Alright. So I think that's all from me untuk hari ni. Bagi syarikat Genetech yang kita dah go through tadi, Genetech Technologies, teknologi Berhad. Interesting, menarik. Dia punya business model, dan juga dia punya business segment. So kita nantikan apa yang akan berlaku di masa yang akan datang, insyaAllah. So saya akhiri sesi kita pada hari ini dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.